Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalatika wa 'azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad adada ma fi ilmillah salatan daimatan bidawami mulkillah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi kama la nihayata li kamalika wa adadi kamalih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salatan anadu bisriha hifdzal qur'ani wal amali bih warzuqni minhu ilman munira wa sallim tasliman katsira bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillah wa subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Faqala ta'ala fi kitabil aziz. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus syamu kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Firman Allah dalam surah Al-Baqarah, ya artinya, wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana telah diwajibkan orang-orang yang terdahulu sebelum dari kamu. Mudah-mudahan kamu bertakwa. Hadirin hadirat muslimin muslimat, InsyaAllah kita bicara berhubung dengan melawan hawa nafsu dalam keadaan kita berpuasa di dalam bulan Ramadan, di mana berkait dengan ayat yang sering kali dibacakan bila kita masuk dalam bulan Ramadan. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Dibaca ya ayyuhalladzina amanu, tidak dibaca dengan ya ayyuhalladzina aslamu. Dibaca wahai orang-orang yang beriman, tidak dibaca wahai orang-orang Islam. Walaupun yang dimaksud dengan orang-orang yang beriman itu merujuk kepada umat Islam, umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disebut orang-orang yang beriman kerana bila dikatakan Islam, belum tentu beriman. Islam dari sudut zahir, namun hatinya boleh jadi munafik. Adapun bila disebut orang-orang yang beriman, sudah tentu Islam. Sudah tentu Islam. Kerana maksud iman at-tasdiqu bil qalbi wal iqraru bil lisan wal amalu bil jawarih. Iman itu artinya membenarkan dengan hati dan berikrar, pengakuan dengan lisan, dan juga beramal dengan amal jawarih, anggota tubuh, perbuatan kita. Maka di situ iman membenarkan dengan hati apa yang kita i'tiqad, kita percaya, kita pegang dalam hati kita, yang mana kita beriman kepada Allah,
dan kita beriman dengan apa saja yang Allah turunkan, yang Allah perintahkan kepada kita. Adapun pengakuan lisan, pengakuan Islam kita. Sebab tu hubung kait Islam dengan iman ibarat roh dan jasad. Tak boleh roh aja tanpa jasad. Tak nampak apa bukti iman itu. Roh saja, tak ada jasad. Kalau jasad saja tanpa roh, jasadnya mati, tak bergerak, tak bernyawa. Islam yang tak bernyawa, tak ada iman. Maka pengakuan dan juga amal perbuatan ini berkait dengan Islam. Sebab tu iman dan Islam berkait rapat. Kerana maksud Islam sendiri, Islam dari kata aslama yuslimu islaman. Aslama serah diri, tunduk patuh. Dari sudut syarak, serah diri, tunduk patuh kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengikut ajaran baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita tunduk patuh ikut perintah Allah. Caranya macam mana? Ikut Nabi Muhammad. Ikut Nabi Muhammad lah ini kita sebagai orang Islam. Ikut sama ada dengan pengakuan kita, ikrar kita yang zahir secara terang, tak boleh sembunyi. Sebagaimana firman-Nya dalam surah As-Saff, "Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-dini kullih walau karihal musyrikun." Dialah Allah yang mengutuskan Rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan agama yang benar, dengan petunjuk dan agama yang benar, iaitu Islam. Agama Islam, supaya agama Islam itu mengatasi, mengalahkan ke atas seluruh pegangan agama yang lain, termasuk ideologi atau apa saja. Islam mengatasi semuanya. Berdasarkan juga dalam hadis riwayat Al-Baihaqi menyebut al-Islam ya'lu wa la yu'la alaihi. Islam berada di atas, tiada mana-mana pegangan agama yang dapat mengatasi Islam. Walau karihal musyrikun, walaupun mereka yang berdiri di atas jalan mensyirikkan Allah benci, tak suka. Islam mesti mengatasi yang lain. Dari sudut pengakuan kita, bermula dengan sah Islam kita, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Aku bersaksi bahawa tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah, dan aku bersaksi bahawa Muhammad itu pesuruh Allah. Ini pengakuan kita, ikrar kita. Kerana asyhadu ni, orang kita kata asyhadu ni aku naik saksi. Apa naik-naik ni? Maksudnya uqarriru atau usabbitu. Aku berikrar, mengakui. Aku usabbitu, aku berjanji teguh dengan kalimah yang disebut tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah, dan ikrar kita teguh berdiri dengan memperakui baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi dan rasulnya. Kita beriman dengan apa saja ajaran yang dibawa oleh baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walau sekecil-kecil benda hingga sebesar-besar. Maka dengan iman itu Allah perintah, kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum. Diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan ke atas umat terdahulu. Walau umat terdahulu ada puasa, perintah puasa, tapi perintah puasa sesuai dengan zaman mereka. Maka di zaman kita, perintah puasa sesuai dengan zaman kita, sebagaimana perintah puasa di dalam bulan Ramadan. Walaupun puasa ni ada kewajipan puasa seperti puasa nazar, puasa kafarah, itu hal yang lain. Tetapi semua umat Islam, baik laki-laki maupun perempuan yang mukallaf akil baligh, menjadi kewajipan berpuasa mengikut zaman baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iaitu puasa yang hari ini kita puasa di dalam bulan Ramadan. Maka puasa ni perintah fardu, kewajipan.
Kalau kita sebut dalam ilmu syariat yang dipanggil ilmu fiqh. Tetapi ada tak hubung kait dengan soal iman, soal akidah? Ada. Ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang beriman, kutiba alaikumussyam. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa. Maknanya dalam kehidupan kita ini perintah puasa, ada perintah solat, perintah apa saja. Sekecil-kecil perkara hingga sebesar-besar, semua ada hubung kait dengan akidah. Yang kata tak ada hubung kait dengan akidah, ada. Semua ada hubung kait, hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma perbincangan dijuzuk-juzukkan supaya kita jelas. Akidah, tauhid, keimanan, ini dia perkara yang sawabit, yang tak boleh berubah. Termasuk dalam perkara-perkara wajib, puasa, zakat, haji. Kewajipan-kewajipan itu kita tidak boleh menolaknya, tak boleh mengingkarinya, kerana mengingkarinya jatuh kufur. Maka bila puasa tu kita tolak hukum puasa, kita kata puasa tiada dalam ajaran Islam, jatuh kufur, akidah rosak. Maksudnya macam mana? Maksudnya segala perintah Allah yang wajib ni ada hubung kait dengan akidah. Ini kita kena faham. Kalau tinggal puasa secara sengaja, dosa besar. Tetapi menolak puasa tu, ini penting kita belajar batas-batas iman dan kufur. Jadi tujuan kepada melaksanakan puasa atau apa sahaja kewajipan, puasa disebut target kita, la'allakum tattaqun, mudah-mudahan kamu bertakwa. Ini target kita. Nak takwa, nak capai takwa. Sebagaimana firman-Nya dalam surah Al-Hajj, zalika wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Demikian itu, dan barang siapa yang memuliakan, mengagungkan syiar-syiar Allah, termasuk puasa ni syariat, kita mengagungkan syiarnya. Ya, ini mengagungkan syiarnya, mengangkat syariat Allah. Ini tujuan syariat, tujuan syiar, mengangkat syiar Islam sebenarnya meninggikan syariat Allah, meninggikan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Fa innaha min taqwal qulub. Maka bahawasanya dengan mengagungkan syiar Allah, syariat Allah, kita angkat syiar ni, makna mendekatkan diri kita dengan syariat Allah. Mengangkat syariat Allah, ini tujuan syiar, mengangkat syariat Allah. Maka dengan mengangkat syariat Allah, min taqwal qulub, termasuk mentakwakan hati. Kita takwakan hati, termasuk bila kita sambut bulan Ramadan, kita berpuasa, semua puasa, tak kira kaya, miskin, siapa saja, walaupun terdapat di situ rukhsah bagi yang sakit, bagi yang musafir, bagi yang tak berdaya, itu hal yang lain. Tetapi secara umumnya yang mukallaf, yang sehat, yang boleh berpuasa ini, maka semuanya berpuasa, tak kira kaya atau miskin, berpangkat tak berpangkat, menunjukkan kesatuan hati manusia untuk mengejar apa? Untuk mengejar takwa. Maka apa itu takwa? Takwa sebagaimana yang dinyatakan kalam masyhur dari Sayyidina Ali karamallahu wajhah wa radhiyallahu anhu, mengatakan takwa itu al-khawfu minal jalil wal amalu bitanzil wal qana'atu bil qalil wal istidad li yaumir rahil. Kata Sayyidina Ali karamallahu wajhah, takwa itu takut dengan kebesaran Allah, takut dengan kekuasaan Allah, dan takwa itu beramal dengan apa yang Allah turunkan, wahyunya, Al-Quran dan ajaran yang dibawa oleh baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takwa itu juga qanaah, merasa qanaah, merasa cukup
dengan barang yang sedikit, iaitu sifat syukur. Apa yang Allah berikan, kita bersyukur. Kita menggunakan nikmat itu untuk menjalankan perintah Allah, menjauhi segala larangannya. Dan juga takwa itu bersedia berhadapan dengan hari akhirat kelak. Ini takwa. Maka takwa yang disebut dalam firman Allah ini, dalam tafsir Al-Jalalain menyatakan la'allakum tattaqun al-ma'siyah fa innahu yaqsiru syahwah allati hiya mabda'uha. Takwa itu memelihara diri dari segala maksiat, memelihara diri dari segala maksiat. Maka kerana dengan takwa, yakni takwa kita menjalankan puasa itu, dengan puasa dapat membendung syahwah, keinginan hawa nafsu. Disebut yaksiru syahwah. Yaksir ni maksudnya memecahkan apa syahwat, apa membendung syahwat, menangkis syahwat. Ibarat kita masak lauk yang mendidih dengan api yang panas, mendidih ni syahwat. Maka lauk, air yang ada dalam periuk itu boleh menyebabkan, kalau api tidak dikawal, boleh melimpah. Seperti gunung berapi yang ada lava yang boleh keluar, yang boleh melimpah keluar bila tak dapat dibendung syahwat itu. Maka dengan puasa kita memadamkan api, menenangkan. Kita puasa ni memadamkan api. Allati hiya mabda'uha, yang merupakan pokok pangkal segala maksiat itu adalah apa yang dipanggil dengan namanya hawa nafsu. Sebab tu baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam satu hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim, hadis yang sangat sahih. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ma'syarasy syabab, man istata'a al-ba'ah falyatazawwaj. Wahai anak muda, anak muda yang bujang, barang siapa yang mampu berkahwin, berkahwinlah. Dia beritahu, Nabi beritahu begitu. Barang siapa yang mampu berkahwin, berkahwinlah. Fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji. Maka kerana dengan berkahwin itu dapat menundukkan pandangan dan dapat memelihara faraj, kemaluan. Orang yang berkahwin, dia dapat menundukkan pandangan, dapat memelihara faraj, kemaluan dia. Artinya dia boleh menumpahkan isteri atau suami isteri yang halal, yang halal. Lalu Nabi SAW sebut juga, man lam yastati', dan barang siapa yang tak mampu berkahwin, kehendak hawa nafsu tak terkawal, tapi tak mampu nak kahwin, fa'alaihi bisawm, kata Nabi, maka ke atasnya puasa. Dapat bendung hawa nafsu, kewajipannya puasa. Fa innahu lahu wija', maka kerana puasa itu kepadanya adalah merupakan pemutus syahwat. Dapat memutuskan syahwat dengan apa yang dipanggil dengan namanya puasa. Ini kelebihan orang yang berpuasa. Maka puasa itu ada tahap. Menurut Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah, dalam kitabnya Ihya Ulumuddin, kitab yang masyhur terkenal, menyatakan dalam perkara puasa ada beberapa tahap. Ada 3 tahap. Tahap yang pertama disebut saumul umum, puasa yang umum. Tahap kedua disebut saumul khusus, puasa yang khusus. Tahap ketiga disebut saumu khususil khusus, puasa yang khusus dari yang khusus. Pertama, saumul umum, puasa yang umum. Apa dia? Kita menahan diri, al-imsak, tahan diri dari
waktu subuh, masuk waktu subuh hingga terbenam matahari, tahan diri dari apa? Dari perkara-perkara yang membatalkan puasa, yang disebut dalam hukum syarak. Makan, minum, berjima, apa saja perkara-perkara yang membatalkan puasa. Itu kita jelas, kita faham. Ini puasa yang awam, yang umum masyarakat kita. Yang kedua, saumul khusus, puasa yang khusus. Apa dia puasa yang khusus? Bukan sekadar meninggalkan makan minum syahwat, tetapi puasa yang yang khusus itu adalah memelihara panca indera kita dari melakukan syahwat, keinginan. Selain daripada kita jaga makan minum, bukan itu saja, tapi kita jaga mata melihat, kita jaga telinga mendengar. Ni bulan puasa, jaga telinga kita dengar apa, jaga mulut berbicara, mata, telinga, mulut, jaga tangan, kaki kita daripada melakukan maksiat. Kenapa? Puasa itu kita tak nak hilang pahala. Puasa tapi hilangkan pahala. Cakap kita, perbuatan kita, tindak tanduk kita menghilangkan pahala. Kita nak jaga daripada pahala hilang, dan kita nak jaga diri kita dari melakukan dosa maksiat. Itu disebut saumul khusus. Adapun yang ketiga, tahap yang tinggi, disebut saumu khususil khusus, puasa yang khusus dari yang khusus. Apa dia? Puasa kita semata-mata at-taqarrub ilallah, mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala semata-mata. Kita berpuasa tu memang kita nak dekatkan diri kepada Allah. Kita puasa semata-mata kerana Allah, sesuai dengan apa yang disebut oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Hadisnya berbunyi, hadis muttafaqun alaihi, man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih. Barang siapa berpuasa di dalam bulan Ramadan dalam keadaan keimanan, sesuai dengan ya ayyuhalladzina amanu, keimanan, dan juga mengharap pahala, wahtisaban, mencari keredaan Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, diampunkan dosa terdahulu, dosa yang lampau diampunkan. Sebabnya puasa atas dasar keimanan, puasa juga atas dasar kita mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu perlu penting kita puasa ini, kita nak menangkis hawa nafsu kita. Hawa nafsu ni ada, cuma kita nak kawal, seperti kita memadamkan api itu. Sebab tu disebut kepada kita, orang yang mengikuti hawa nafsu menjadikan dirinya lalai. Sebab bila ikut hawa nafsu ni lalai kita. Firman Allah dalam surah Al-Kahfi ayat 28, wala tuti' man aghfalna qalbahu an dzikrina wattaba'a hawa'ah. Janganlah engkau mengikuti orang yang hatinya telah kami lalaikan dari mengingati kami, serta menuruti keinginan hawa nafsunya. Orang yang mengikuti hawa nafsu, hatinya lalai, jangan ikut. Kemudian mengikuti hawa nafsu adalah sumber kekufuran dan kebinasaan. Punca segala masalah ni adalah berkait dengan hati kita, nafsu kita. Sebagaimana firman-Nya dalam surah Taha ayat 16, fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba'a hawahu fatarda. Maka janganlah engkau berpaling dari kiamat itu oleh orang yang tidak beriman kepadanya, dan oleh orang yang mengikuti keinginan hawa nafsunya, yang menyebabkan engkau binasa. Dengan hawa nafsu menjadi penyebab kita jadi orang yang tak beriman. Itu yang paling bahaya. Kemudian dengan hawa nafsu kita akan binasa. Ni kena jaga. Juga mengikuti hawa nafsu adalah kesesatan yang paling buruk. Wa man adallu mimman ittaba'a hawah. Dan barang siapa yang dan tidak ada siapa pun, wa man adall, dan tidak ada sesiapa pun yang lebih sesat
dari orang yang mengikuti keinginan hawa nafsunya. Maka dengan hawa nafsu membawa kita kepada kesesatan. Nafsu ni hawa ni keinginan. Maka agama ni tak boleh ikut apa yang kita inginkan, tetapi agama itu mestilah ikut apa yang Allah Ta'ala perintahkan, Allah Ta'ala kehendaki, yang kita mengikut ajaran baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan hawa nafsu juga merupakan sumber kerosakan. Walau ittaba'al haqqu ahwa'ahum lafasadatis samawati wal ard wa man fihin. Dan seandainya kebenaran itu menuruti keinginan mereka, pasti binasalah langit dan bumi dan semua yang ada di dalam. Jadi punca segala kerosakan itu tidak lain dan tidak bukan daripada hawa nafsu. Di samping musuh yang jelas nyata, syaitan. Iblis, syaitan ni musuh yang jelas nyata. Tetapi kalau kita dapat jaga ini, insya-Allah Allah Ta'ala jaga kita, dengan syarat kita melaksanakan segala perintahnya dalam keadaan sepenuh iman dan mencari keredaan Allah Subhanahu Wa Taala, sentiasa mengharapkan diri menjadi orang yang ikhlas dengan melaksanakan segala perintahnya berdasarkan firman-Nya dalam surah Al-Bayyinah, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahud-din hunafa. Dan tidaklah mereka diperintah melainkan supaya mereka beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan mengikhlaskan diri dengan melaksanakan agama yang luruh, yang betul. Mengikhlaskan diri, ertinya kita nak capai ikhlas, orang yang Allah beri ikhlas selamat dari hasutan iblis syaitan. Sebab tu kita nak ikhlas, nak capai apa yang dipanggil dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi cukup setakat itu. Aku li qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Jadi sama-sama kita berdoa. Di antara doa yang mustajab diperkenan oleh Allah sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan Ibnu Majah, was-shaibu hatta yuftir. Atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Dan orang yang berpuasa itu termasuk yang tidak ditolak doa mereka, yang berpuasa hingga dia berbuka. Ini kita ambil kelebihan berdoa. Auzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afaf wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka ridhaka al-jannah wa na'udzubika min sakhatika wan-nar. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Wa an walidina wa an jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Barikillahumma lana fi syahri Ramadan. Barikillahumma lana fi syahri Ramadan. Barikillahumma lana fi syahri Ramadan. Allahumma ihfazna wal muslimin wa qina wa iyyahum syarral makhawifi ajma'in. Wahfazna minal fitani wal waba'i wa syururil ghawgha'i wa sawlatiz zalimin waj'alna min syarri ma qadaitahu salimin. Allahumma hawalaina wa la alaina. Allahumma hawalaina wa la alaina. Allahumma hawalaina wa la alaina. Allahumma sayyiban nafi'a. Allahumma sayyiban nafi'a. Allahumma sayyiban nafi'a. Allahumma kshif 'anna al-balaa'a wal wabaa'a wal fahsya' ma la yakshifuhu ahadun ghayruk. Ta'assanna bi'izzati wal jabarut wa atasamna bi rabbil malakut wa tawakkalna 'ala al-hayy alladhi la yamut. Isrif 'anna al-adha innaka 'ala kulli syai'in qadir. Isrif 'anna al-adha innaka 'ala kulli syai'in qadir. Isrif 'anna al-adha innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana. Allahumma walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana. Allahumma walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad.
اللهم استر أمة سيدنا محمد اللهم اجبر أمة سيدنا محمد اللهم اصلح أمة سيدنا محمد اللهم عافي أمة سيدنا محمد اللهم احفظ أمة سيدنا محمد اللهم ارحم أمة سيدنا محمد رحمة عامة يا رب العالمين اللهم اغفر لي أمة سيدنا محمد مغفرة عامة يا رب العالمين اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد فرجا عاجلا يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.